Hai, Assalamualaikum korang. Jom masuk dapur. Kali ni saya nak kongsikan salah satu petua untuk melegakan batuk. Petua ni saya sendiri amalkan setelah hampir seminggu saya batuk dan tidak sembuh-sembuh. Saya cuba petua ni, Alhamdulillah dengan izin Allah, batuk saya lega dan sembuh. Antara bahan yang diperlukan ada 3 biji limau kasturi dan juga madu asli. Limau kasturi ni dibelah dua supaya senang untuk diambil airnya nanti. Kemudian, ambil 1 sudu besar madu dengan menggunakan sudu plastik. Masukkan madu tadi ke dalam cawan. Perah ke semua air limau kasturi ke dalam cawan. Kacau campuran ni sehingga larut. Sambil tu, saya akan baca Al-Fatihah dan selawat 3 kali. Dan minta doa daripada Allah untuk kesembuhan. Bolehlah minum sedikit demi sedikit menggunakan sudu, kemam dan telan perlahan-lahan. Petua ni Alhamdulillah serasi dengan saya dan ia dapat melegakan batuk dan sembuh. Okeylah, itu saja sedikit perkongsian daripada saya untuk kali ni. Semoga ia memberi manfaat untuk semua. Thank you korang for watching. Bye, jumpa lagi.